Oh, dah hanya dua tiga dah lali. Dua tiga dah lali nampak dah hanya. Hello, kau ni apa ni? Tiga dah lali dah hanya. Acho, kibler bla. Hello, kau ni apa? Lain dia. Beh ma, beh kau dah, beh kau kau dah. Ini dia. Tanya lele lagi. Uti, uti celah we. Tanya ke, tanya ini, lene, ini dera. Nampak ya, nampak le. Pekara baru dan mo, pokok, pecahnya lah dah hanya. Tuk heboh pelal le, tiklu kehui. Pokok, pokok cek. Pokok, dah hanya. Wah mukung mata wither tepogi lah, bahasa negi. Wither gyo dah nyai. Nyai lah, wither gyo, apa mukung cuma, negi w, Mereka kan tu sesuai pola ini. Bukla, nak tanya le? I love you. I love you. Okay, love you. Okay. Jadi kau ada, jadi kau ada, panik lah. Love you lah, we. Jadi kau love you pun wah. Badulah keruwalar babu. Lele, lele. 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 Lele, Boleh beh, beh jaga lah beh kuenya, beh kuenya lelu, leh tiklu bu, boleh. Ya, patoh ini, dapat kita ramu. Melum halal jeli. Melum ini sura mai, kita tu, tuh mikua apa aja, kita tu, tuh mikua aja video ni. Talor tak lain, mana sura talor lah, ini river. Telur kain ni seni river. Pemain do, herkonya ni kita cuma komen bilang, lalu ni, you hit the address, okay? Seni river lah ye. Kita cuma kuah kau kita kau mung, kami kau kita kau mung ni kita cuma teh ho, teh tu telur kelay, jika teh tu telur kelay, mana surat lah ye, okay ye. Bapa kita, dah di do live perilam ye, live perilam ni besar, herkonya ni nyaili, nyatoh ili, negi kau perilam ni nyai dori, ayun cai. Siapa lelaki? Kau ni mesti ada pelajaran. Le. Hanya tu khutin saja. Kau mereka pesale. Hanya tu. Lele ma, ma lelu lah lele. Bola kalori, na bola. Bola ka, bola na. Terti kiri tu ni. Baru tu pasti jangan doh dulu, terus doh dulu, terus doh. Bermiti. Pahal tu ni lah. Macam dua dua tiga. Ah dua lah. Ah. Kajen ibalah dua. Pulih lece. Okay okay. Terima kasih. Kau bi. Le. Maju ya. Talor tak le. Ah. Kel. Pekan lima auto. Macam jalan ni lah. Talak talak ni lah. Kalau jalan tu. เราชอบที่จอดที่ดินนี่เนี่ยอ๋อมาดีเลยมาจันนั่งเลยที่ดินอ๋อมาดีเลยเด้อนี่ยังเด้อมาดีเลยเด้อนี่ยัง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 เด้
Oh,
Bili kuita mı? Bili kuita. Hani he? God. My God, ready to go home, guy. Okay, then pakai lah nai. Berfado. Jom apa pimu tu? Mampu mubah cadi lah. Berfado. Lamisha, bukla. Bawa apa pimu? Jom apa pia misa? Misa jom apa pia? Kiri lohnya, lihat ya, lihat ya, lihat ya, nih lihat le, lihat ya, jomi, kli lihat ya, lihat ya, kli lihat, ha, aje, siapa balo ini, siapa ye, ha, lihat jiro lohnya, kli ya kli, then, si son ni ye no. Wekle jira panni re. Wara pai gammali. Wawale rakhe kla. Hale hale. Ni jan thikle lwa. Thikle la. Demi wah, tuh lekak kau tuh le. Bola, elok mili, bola. Okay, got it, let them know.